Assalamualaikum guys. Okey, satu lagi projek hujung minggu ni. Kita nak tukar kapasiti kipas ni supaya apa ni dia boleh laju, dengan harapan dia boleh gerak lagi laju lah. Sekarang dah slow. Ni kapasiti dia. Kita akan cuba tukar lah. Ni beli dekat kedai elektrik. Oh, ini dia hasil dia guys. Sangat lumayan. So, kita kena cuci lah lepas ni. So, ini dia guys. Kapasiti yang kita nak tukar. Kita nak tukar, kita kena buka dia punya wiring dulu. Okey guys, kapasitor baru ni saya kena letak atas, tak boleh letak bawah. Dia ada benda ni hadang kan, saya terbalik ke lah. Ni saya benda putih ni, nipple ni tak dapat nak pasang balik. So saya tape je lah yang lajuan dia biasa je guys, tak berubah pun. Lepas tu bila tukar kapasitor tu kat atas, dia sangkut pula. Tukar balik yang asal lah. Tukar balik yang asal. Okey. Tu tadi ada bunyi-bunyi. Saya spek ni lah. Tak ikat. So, saya akan ikat dengan kabel tie. Okey guys. Kabel tadi bila dah ikat dah tak ada bunyi-bunyi dah. Tapi kelajuan macam sebelum ni je. Tak ada beza kelajuan. Okey lah. Dah bersih sikit ni. Okey lah. Okey guys. Tu saja. Assalamualaikum. Bye-bye.